Assalamualaikum, salam sejahtera. Okey, pada minggu ni saya nak share sedikit teknikal analisis yang selalu saya share dekat Worldtrade, Info dan Signal. Okey, bagi yang pernah follow, mungkin tertanya-tanya macam mana nak trade menggunakan candlestick. Okey, hari ni saya nak share. Okey, yang pertama kita perlu kenali candlestick. Okey, ini candlestick bearish. Ini candlestick bullish. Okey, candlestick bearish open dia mesti dekat atas. Sini open. Okey, close dia mesti dekat bawah. Okey, ini open, sini close. Okey, candlestick bullish dia open dekat bawah. Close di atas. Okey, yang pertama anda perlu kenali di mana open dan di mana close. Okey, shadow nanti kita bincangkan selepas ni. Okey, contoh dalam keadaan trend menaik, okey, munculnya candle tadi, candlestick buy. Okey, candlestick ni kita tak perlu ukur dia punya size OD ataupun size shadow. Okey, bila kita jumpa candle macam ni, apa yang kita perlu buat, kita tunggu sama ada candle saya ni close di bawah macam ni ataupun candle buy contoh. Okey, bila munculnya candlestick macam ni, pattern macam ni, itu menunjukkan trend bertukar arah. Okey, selalunya saya pakai time frame lebih besar seperti daily, weekly dan monthly. Contoh, kalau kita fokus kepada daily, okey, time frame daily kalau kita fokus, dia valid untuk sehari punya movement market. Contoh, bila dia muncul salah satu ni, pattern macam ni, pattern macam ni, pattern ni dan pattern ni. Okey, bila dia close bawah ni, kita perlu tunggu hari esok. Kalau esok belum terjadi pattern macam ni, kita tunggu lagi. Okey, bila terjadi pattern macam ni, okey, kita boleh fokus kepada sell untuk kita hold position tu melebihi sehari ataupun 2 hari. Okey, kalau untuk time frame weekly, kita tengok pattern macam ni. Okey, bila dia muncul pattern macam ni, okey, itu menunjukkan trend tukar arah kepada sell. Okey, kita boleh hold selama seminggu sampainya terjadi pattern penukaran arah ke arah buy. Okey, untuk penukaran ke arah buy nanti saya tunjuk. Okey, ini adalah pattern untuk dalam keadaan trend. Contoh kita kena trend sedang trending, contoh trending bullish, kemudian ada candle sell masuk,
Okey, bila candle sell masuk ni, apa yang kita perlu? Kita fokus kepada time frame yang kita tengok. Contoh kepada daily, kita punya hanya fokus pada daily. Okey, kalau kita pakai dekat weekly, kita fokus seminggu sekali kita tengok. Untuk candlestick ni membuat penukaran arah ataupun dia continue uptrend. Okey, untuk monthly sama. Setiap hujung bulan ataupun satu hari bulan baru kita fokus untuk swing selama sebulan ataupun lebih. Okey, ini contoh-contoh yang berlaku dekat carta forex. Okey, saya tunjuk contoh. Okey, macam Euro USD berapa minggu lepas. Okey, kalau kita tengok di sini, okey, trend menaik, kemudian ada candlestick sell berjaya break. Okey, ada candlestick buy dan candlestick sell berjaya break. Okey, bila dia break di bawah, dia close di bawah open candlestick buy. Okey, itu menunjukkan trend bertukar arah kepada sell. Selalunya orang akan panggil bearish engulfing. Okey, bila terjadi bentuk macam ni, apa yang perlu kita buat? Kita hanya fokus kepada sell. Okey, untuk fokus pada sell ni, kita boleh rujuk pada teknikal kefahaman masing-masing pada time frame H4 ataupun H1. Okey, untuk time frame H4 ataupun H1 boleh guna kefahaman masing-masing. Tak kisah teknikal kefahaman anda. Okey, untuk fokus pada sell ni, kita tunggu price retrace. Kemudian dia akan uji kawasan sini. Sini adalah saya panggil resistance area. Okey, bila price naik uji resistance area ni, apa yang perlu buat? Kita fokus pada time frame H4 ataupun H1, kita cari pattern sell. Okey, pattern sell ni tak kisah. Anda boleh guna teknikal kefahaman masing-masing. Okey, untuk penurunan ni kita akan cari kawasan support area. Support area, macam mana nak cari support area? Nanti saya tunjuk. Okey, untuk nak cari support area, okey, bila berlakunya trend menurun, kemudian ada candlestick buy, candlestick bullish, break dan close. Ini adalah contoh. Okey, ini adalah contoh support area, saya panggil support area. Okey, bila price menurun dalam keadaan trend sedang naik dan dia start turun, dia akan cari kawasan-kawasan support area yang terbentuk candle macam ni. Okey, untuk nak cari contoh, okey, kat sini kita tengok ada candlestick sell dan ada candlestick bullish. Okey, bullish. Okey, ni adalah support area. Okey, untuk tanda support area ni kita hanya perlu open dan close sahaja. Shadow atas untuk support area tak perlu. Okey. Bila terjadinya trend beralih kepada sell, okey, kita fokus sell. Okey, kawasan exit kita dekat kawasan support area yang terdekat. Okey. Kalau price berjaya break, okey, bila price berjaya break di bawah ini, apa yang perlu kita tunggu? Kita tunggu pattern dalam yang saya lukis tadi ni muncul. Okey. Dekat mana kita nak fokus buy? Okey, kita boleh tunggu kat kawasan support area yang hampir. Sini adalah candlestick sell dan ada candlestick bullish sebatang. Okey. Contohnya macam ni.
ada candlestick sell dan ada candlestick bull sebatang yang besar. Okey, kat kawasan sini kita boleh fokus buy kalau price buat rejection. Okey, untuk buy pula, dekat mana kita nak cari kawasan resistance area yang hampir. Okey, untuk cari resistance area yang hampir, kita perhatikan sini ada candlestick bull dan ada candlestick sell, ada candlestick bull dan ada candlestick sell yang berjaya break open. Okey, yang ni kita tanda. Okey, untuk tanda candlestick resistance, okey, kita boleh tanda macam ni. Okey, untuk tanda resistance daripada open sampai ke high shadow untuk resistance area. Kalau untuk support area, daripada open sampai ke low shadow. Okey, kat kawasan sini kita cari buy, kemudian target kenaikan kita ni kita akan target dekat resistance area. Contoh teknikal H4 ataupun H1, kefahaman masing-masing tunjuk arah kepada buy dekat support area. Time frame besar ni dia tunjuk price dah sampai dekat support area. Okey, pada time frame H4 ataupun H1 kita boleh cari peluang buy kat sini. Okey, kawasan exit kita boleh fokus kepada kat resistance area yang terhampir. Okey, ini adalah pattern-pattern yang selalu jadi dekat time frame besar. Contoh daily, weekly, weekly, monthly. Okey, 3 time frame ni. Sebab apa saya tak pakai dekat time frame H4 dan H1? Sebab time frame H4 dan H1 kalau kita lihat kat sini terlalu banyak dan pattern-pattern yang saya lukis tadi terlalu banyak. Kita nak fokus mana satu pun kita tak dapat kena pasti dekat mana kita nak cari peluang entry sell dan entry buy. Okey, pada pattern-pattern yang tadi ni anda boleh praktis dekat time frame weekly, monthly dan daily. Cuma anda tak perlu tahu nama, anda cuma cari pattern sebiji pattern bentuk macam ni. Selalunya ada shadow. Shadow ni tak penting, tak kisah shadow ni pendek ke panjang ke. Okey, boleh fokus kepada bentuk-bentuk pattern ni. Pattern ni kalau kat time frame besar memang ada kat time frame besar. Contoh kat time frame 3 time frame yang saya sebutkan tadi. Okey, untuk nak cari peluang entry, buy dan sell untuk time frame H4 dan H1 nanti saya akan kongsikan pada video yang akan datang. Okey, contoh kat kawasan resistance area. Okey, untuk nak fokus sell, macam mana kita nak fokus sell, macam mana kita nak fokus teknikal kefahaman masing-masing, nanti saya share info-info yang berkaitan dengan candlestick. Okey, itu saja daripada saya pada minggu ini.